Naik je lah diri-diri. Eh, awak nama siapa? Awak nama siapa? Ha? Amai. Apa dia? Amai. Amai? Awak awak berapa tahun? 2 tahun. Berapa? 1 tahun? 2. 2? 2. Oh, dia cakap 2 tahun yang tadi? Aku tak dengar lah. Aku tak lagi. Takut dia terkeluar. Eh, abang awak mana? Abang. Abang ada kat dalam kan? Oh, kat dalam. Pandai cakap. Ha? Oh, janganlah. Janganlah. Takutlah. Oh, Mirul. Buat story. Ha, mainlah main. Mainlah. Ambil gambar. Ambil gambar boleh? Ambil video sekali. Tu, tu adik awak eh? Oh, adik awak nama siapa? Syafiq. Syafiq. Oh. Syafiq 4 tahun. Syafiq 4 tahun. Saya 7 tahun. Awak 7 tahun. Nama awak siapa? Sawif. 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 Zawif. Oh, Zawif 7 tahun. Oh. Yusra 6 tahun. Nah. Bangunlah Yusra, bangun. Tak. Okey je. Oh, dah habis. Habis. Ya. Abi tahu tak Yusra kan kalau ukur dengan Iman kan? Ya. Dia sekolah kat mana? Dia sekolah dekat